Hi, we're going to continue from part 1. Jadi, sekarang kita tahu DNA polymerase III akan synthesize the leading strand. Macam mana dia synthesize? Kita buat sikit recap daripada part 1 by binding to the primer, binding to the RNA primer at the 3' So DNA polymerase III binding to the 3' of RNA primer and synthesize the new DNA strand and synthesize the new DNA strand by adding DNA nucleotide. So kita bayangkan DNA polymerase III copy C and then binding tu dia akan add G. G akan add C. T akan add A, T akan add A, and so on. So, the synthesis is continuously, bersambung, tidak terputus. And it synthesize continuously towards replication fork. Menghala, facing replication fork, towards replication fork. So, let's see, kita bayangkan the DNA nucleotide. Contohnya C dengan G, C and G, G and C, T and A, T and A. So dia add tu bukan add randomly. Dia mesti by the binding the adding of DNA nucleotide must be complementary base pairing dengan nitrogenous base di parental strand. Maksudnya strand yang baru mesti sepadan dengan parental strand. Jadi 3N ni kita padam sekejap sebab kita nak panjangkan dia. Padam. Okay, ini G. So the strand going to be longer. So dia akan getting longer. So dia akan continuously bersambung dengan RNA primer. Jadi inilah strand yang baru. Strand yang baru ni akan synthesize oleh DNA polymerase III. And then again macam biasalah adalah hydrogen bond antara TA, GC ni semua ni ada hydrogen bond. Hydrogen bond ni adalah menggabungkan nitrogenous base daripada parental strand dengan daughter strand. Okay, dia adalah binding a bond antara nitrogenous base di dua strand. Jadi 3N ni akan duduk kat sini lah sebabkan strand itu sudah memanjang and bergerak towards, menuju ke replication fork. So anak panah dia sama dengan anak panah pergerakan helicase. Dia mesti sama arah dengan movement of helicase ataupun replication fork yang starting to already unwind, already separated. So jadi kat sini kita nampaklah pergerakan. So strand yang dibuat continuously, synthesize continuously ni kita kenali sebagai leading strand. Leading strand. Kenapa kita panggil leading strand? Sebab dia belum siap lagi. Belum siap copy semua sekuen DNA. Setelah siap nanti baru kita panggil daughter strand ataupun new strand. Sementara dia masih ongoing, kita kenali strand yang baru dibuat ni sebagai leading strand. And then ada satu masalah. Masalah dia datang apabila DNA tidak boleh ada nucleotide base U. Tidak boleh. Dalam DNA mesti ada G, C, T atau A sebagai DNA nucleotide. Masalah ada sekarang dekat RNA primer sebab ada RNA nucleotide sewaktu primase buat RNA primer. Sebabkan nama dia ada RNA, jadi dia ada nitrogenous base yang RNA nucleotide. Dia ada U. Jadi kita perlu tukar. Dia ada sementara. Dia just for short while. Jadi masa inilah kita perlukan enzim iaitu DNA polymerase 1
apa DNA polymerase 1 akan buat? Dia akan DNA polymerase 1 akan replace. Ayat dia replace. DNA polymerase 1 will replace the RNA nucleotide ni, dalam kes ni U, RNA nucleotide in RNA primer to DNA nucleotide. So basically apa DNA polymerase 1 akan buat? Dia akan replace RNA nucleotide yang kita tengok tadi UUU tu to DNA nucleotides. Dekat mana dia tukar? In the RNA primer. Mesti sebut dekat mana dia tukar. Structure tu adalah RNA primer, dia ubah. Jadi kita anggap DNA polymerase 1 akan ubah, so kita padam. So U tu kita akan terpadam lebih pula. So U tu kita akan ganti dengan ini A lah. Okay. So dia akan keluarkan UU tadi, iaitu RNA nucleotide, dan ganti dengan DNA nucleotide. Cuba teka apa? Adakah G? Adakah C? Adakah T? Yes, betul. Dia akan ganti dengan T. Sebab T adalah complementary dengan A. Dia tak boleh letak G atau C sebab G dengan C tidak complement dengan A yang di atas ni. Okay, yang pasangan dia kat atas tu A. Jadi kita mesti letak dengan T. Jadi barulah semua nucleotide bases yang ada dalam leading strand ni tiada lagi no more RNA nucleotide. Semua purely DNA nucleotide. Jadi siap sudah leading strand. Jadi soalan akan selalu tanya, apakah direction leading strand? Jawapan dia direction leading strand adalah mestilah, kalau awak tengok ni, bermula dengan 5 dan dia akan bersambung di 3. So jawapan dia 5N to 3N. Ataupun boleh juga tulis 5N to 3N. Ataupun kalau tak nak guna perkataan to, boleh juga diganti dengan anak panah. Macam ni pun boleh. Okey, perkataan to tu mesti diganti dengan anak panah. Tetapi kalau buat huruf macam ni tak boleh. Just dash tak boleh. Sebab kita tak tahu arah tu 5 to 3 atau 3 to 5. So siaplah leading strand. Leading strand ni akan disynthesize continuously. Kat sini ayat dia. DNA polymerase 3 will synthesize the new DNA ataupun the new daughter strand. Lepas tu DNA polymerase 3 will add DNA nucleotide. Tertinggal kat sini DNA nucleotide, iaitu TGCA to the 3N. Dia akan tambah dekat hujung 3. Wajib nucleotide yang baru, nitrogenous base yang baru, mesti ditambah kepada hujung 3N sebab dia bergerak paling hujung adalah 3N. Pre-existing polynucleotide chain. Nucleotide tu kan sudah banyak, sudah susun lebih dari satu, so kita panggil tu polynucleotide chain. Nucleotide ni. Ni yang hijau-hijau ni dia kita panggil polynucleotide chain sebab sudah panjang. And then kita add lagi. Kalau ada lagi sekuen baru, kita add lagi di tepi. Di 3N. Tak boleh add dekat 5N. So direction again 5N to 3N direction. So leading strand is synthesized. Leading strand is synthesized. Saya tertinggal satu perkataan penting, iaitu synthesize continuously, bersambung. Continuously. Okay, continuously towards replication fork. Jadi bila tengok gambar dalam exam nanti, tengok adakah dia punya direction tu follow facing replication fork. Kalau yes, itu adalah leading strand. Dia tidak terputus. And then again, last but not least, DNA polymerase 1 akan replace
the RNA primer yang ada with DNA nucleotide, ataupun ayat ni akan replace, saya tambah sikit, RNA nucleotide yang kita tengok tadi, UUU, RNA nucleotide in the primer with DNA nucleotide. Baru settle. So, itu adalah leading strand. So, now kita bergerak ke satu lagi strand yang menjadi template. Ini pun template. Sebab mesti ingat, DNA replication, both parental DNA strand menjadi template. Apa maksud template? Template adalah strand yang dibuka dan disalin. Yang tadi atas kita dah salin. Salin tu maksudnya strand yang baru tu akan complement dengan strand yang parent. Sekarang kita nak salin satu lagi strand. Strand ni belum disalin. Jadi kita kena tahu direction strand yang lagi satu. Bahagian ni kita panggil lagging strand. Lagging strand. Jadi untuk pengetahuan anda, lagging strand adalah strand yang terputus-putus. Dia terpotong-potong. Dia tidak continuously macam leading. Leading tu dia straight and smooth all the way towards replication fork. This time, it's going to be a fragment. Dia akan ada pecah-pecah. Dia akan ada gap. Satu strand. And then, bila dah siap, baru dia sambung. Alright, let's see. Tetapi, the same enzyme, kita akan pakai. Sama saja macam enzyme leading. Can you remember what is the first enzyme that we use to synthesize and copy this parental DNA strand? Can you remember what do we use just now dekat leading? Apa enzyme pertama yang mesti datang? So, enzyme pertama, of course, kita pakai primase. So, sama saja. Primase akan synthesize RNA primer. Same thing going to happen. So, primase will synthesize RNA primer. Primase will synthesize RNA primer. Primase will synthesize RNA primer. So, dia bergerak ke opposite of replication fork. Kalau tadi bergerak ke sini, strand tadi bergerak ke sini. Kalau lagi satu parental strand ni, dia punya strand akan bergerak jauh. Bergerak jauh dari replication fork. Synthesize away from replication fork. Dia mesti terbalik. Arah yang bertentangan. So, dia punya 5N akan ada di sini. 3N akan ada di sebelah kanan. Jadi kita tengok contohnya dia pergilah. Okay. Copy this strand. Okay. A dia akan add. Ingat primase add RNA nucleotide. RNA nucleotide. Kenapa dia synthesize RNA nucleotide? Sebab dia buat RNA primer. RNA primer. So kita tengok dia pergi dekat A. And then dia akan add. Cuba teka apa nucleotide yang akan ditambah. Is it T? Is it G? Is it C? Yes, good. It's going to be, tak boleh T, tak boleh. Primase hanya boleh add RNA nucleotide. So, jawapan dia betul. Yes, U. And then A, U juga. Dia akan add U. And then C, add G. G, add C. And so on, and so on, and so on. Jadi, kita tengok dulu sikit contoh. Jadi, kita bayangkan sama juga primase synthesize primer ni akan jadi U. Lepas tu ni akan dia add U. Ini dia add G. Ini dia add C. So, ini akan buatlah phosphodiester bond antara U dengan U phosphodiester bond. U dengan G phosphodiester bond juga in between. And then G dengan C phosphodiester bond with the next nitrogenous base. So, ingat bila dia start kat sini, ini akan jadi 5N. Dia tempat dia start, hujung starting tu mesti 5. And hujung sini of course akan jadi 3N. So, siap sudah. This is our RNA primer.
Dah siap sudah kita punya RNA primer. Jadi saya tambah sikit sekuen ni bagi jadi banyak sikit. Ini katalah G, ini katalah C, A, G, contohlah C. So ada satu primer. And then primase ni bukan dia buat satu tempat je, dia akan buat beberapa sekuen DNA, dia akan buat beberapa primase. So primase akan buat beberapa RNA primer. Dia lain dari leading strand. Leading strand tadi hanya ada satu primer sahaja yang diperlukan. Tapi untuk strand lagging dia memerlukan primase ni di beberapa a few of RNA primer will be produced. Okey, contoh. Okey, dia akan pergi sini. Contoh, okey, dia pergi primase ni, pergi lagi, buat lagi RNA primer. Okey, contoh dia pergi dekat T, dia buat lagi RNA primer. Okey, kita buat example. So, kita akan T akan jadi A. And then G dengan C, G dengan C dengan G. Okey, dapat lagi. Satu lagi. RNA primer. Okey, siap. Satu lagi RNA primer. Okey, saya tambah lagi lah. Saya nak bagi nampak banyak kan RNA primer. Saya tambah lagi sekuen. Okey, repeat. Primase ni akan buat lagi RNA primer. Contohnya dia pergi dekat G ni. Contoh. Tapi ini bukan contoh sebenar sebab strand saya ni tidak terlalu panjang. Tak cukup panjang. Tapi awak boleh imagine lah dia akan buat lagi primer yang lain. So kita tunjuk lagi satu contoh. G dengan C dengan G. Contohlah primer ni. Saya buat tak sama panjang. Sepatutnya lebih kurang je primer. So, saya repeat. Primase will synthesize many RNA primer. Primase will synthesize and copy the parental DNA strand and form many RNA primer by adding RNA nucleotide. Again, primase will synthesize RNA primer, sama juga macam tadi. Okay, by copy the parental DNA strand by adding the RNA nucleotide. Apa bukti RNA nucleotide? Sebab RNA primer ada U. Tak boleh ada T. Nanti hujung-hujung nanti baru kita tukar U tu. So, primase ada beberapa primase yang akan buat beberapa RNA primer. Kenapa kena buat primer? Sebab DNA polymerase III hanya boleh synthesize and elongate strand yang baru bila dia boleh bind dengan primer. Kalau tak ada primer, DNA polymerase III tak boleh buat anything. So, siap, settle. A few RNA primer. Kita ada satu primer, RNA primer, 2 RNA primer, 3 RNA primer. Okay, next. Apakah enzim yang akan menyambung proses ni? Okay, RNA primer dah siap. Can you guess? Can you recall tadi primer dah siap, enzim apa yang datang? Yes, I heard you. Okay, very good. Ada yang jawab salah tu. Jawapan dia adalah tak lain dan tak bukan DNA polymerase III. Lepas primer dah siap tadi, kita ada DNA polymerase III kan yang synthesize the new strand. Synthesize the new strand dekat 3N RNA primer. Sama juga, DNA polymerase III will bind to the RNA primer. Bind to the RNA primer. Dekat mana dia bind? Dekat 3N. Dekat mana dia bind? Dekat 3N. Dekat mana dia bind? Dekat 3N. Apa dia buat lepas dia bind? Dia akan synthesize new DNA strand. Dia akan synthesize new DNA strand. So, bila dia dah siap buat, dia pergi kat sini, dia bind dekat 3N, dia buat lagi. Dia pergi kat sini, pergi kat 3N, dia buat lagi, dia salin lagi. So, kita imagine dia bergerak-gerak dan dia buat strand yang baru. So, kalau G, DNA polymerase III akan add DNA nucleotide C. Kalau A, dia akan
add DNA nucleotide T. Ingat ini DNA polymerase hanya boleh add DNA nucleotide. So mesti ada T, tak boleh ada U. U hanya di primer. Okay, ingat U hanya di primer. So T akan jadi A. Panjang lagi lah. Sepatutnya lebih panjang dari primer. Tapi saya buat shortcut, jadi tak berapa panjang. So awak boleh imagine. So strand ni akan semakin panjang. 3N akan jadi disebabkan sudah bersambung. Sorry, terpadam. So can you get the idea? RNA primer siap. Baru boleh. So 3N tu akan duduk di sini. Dah tukar position dah. Sebab dia sudah bersambung. And then again, dekat RNA primer yang kedua ni, G akan jadi G. Akan jadi T. Sambung lagi. So kita tukar dia punya 3N tu. Sebab sudah bersambung, 3N tu duduk di sini. And then DNA polymerase pergi dekat primer yang ketiga, buat lagi strand yang baru. Sambung lagi. Okay, dia add lagi DNA nucleotide. Kalau C akan complementary dengan G. G dengan C. Panjang lagi lah. Sequence ni panjang lagi lah. Tapi saya nak just make it a shortcut. Taran. Okay. Jadi, nampak kan? Dia tak bersambung tau. Bila dia buat asing-asing, dia tidak bersambung. Kat sini ada gap. Okay. Awak akan nampak. Sekejap. Awak akan nampak ada gap antara strand sebelum dengan RNA primer selepas. There will be a small gap. Tak ada bond yang link di situ. Oh no, what we should do? Kat sini kita nampak ada sedikit gap. Saya tanda dengan huruf X. So, DNA strand yang baru tu ada sikit gap kat sini. Oh, ada gap. Oh, ada gap. Maksudnya dia tak bersambung. Jadi, what we have to do? DNA strand mesti bersambung. So, later we going to seal them. We going to join them. We going to rejoin and form a bond between 3N DNA strand sebelum dengan RNA primer yang selepas. Tapi nanti dulu, belum lagi. So sekarang nampak kita ada tiga set. RNA primer dengan DNA strand. RNA primer dengan DNA strand. RNA primer dengan DNA strand. So set-set ni, kalau soalan suruh awak kira lah. So benda-benda ni kita panggil Okazaki fragment. So kalau soalan tanya ada berapa Okazaki fragment dalam gambar ni, so jawapan dia ni satu, ni yang depan ni satu, ni satu, ni satu, ini dua dan ni tiga. Itu Okazaki fragment, ada 3. Kalau gambar tu tunjuk 4 set, 4 lah jawapan dia. So you have to know. That is Okazaki fragment. Dia Okazaki fragment tu waktu dia tak sambung lagi, dia berpisah-pisah. Alright. So far so good. Can you get the idea how Okazaki fragment produce? Secara umumnya, kalau awak perasan, sama je dengan apa yang berlaku dekat leading strand. Kita buat sedikit recall. Mula-mula enzim primase akan buat RNA primer. Macam mana dia buat? Dia tambah RNA nucleotide. Lepas primer dah siap, polymerase 3 akan datang dan buat new DNA strand. Macam mana dia buat? Macam mana dia panjangkan rantai tu dengan add DNA nucleotide. Okay, lepas tu apa? Can you remember what happened dekat atas ni? Primer dah siap, DNA strand dah siap. What we have to do next? Yes, tadi kita tukarkan U kat sini sebab DNA tak boleh ada U, iaitu RNA nucleotide. So cuba check kat sini, RNA primer kat bawah, ada tak U? We have the U. So kita nak buat apa? Siapa yang akan selesaikan masalah U ni?
again. Good. DNA polymerase 1. DNA polymerase 1 akan scan lah. Dia pergi dekat RNA primer. Dia pergi dekat RNA primer. Dia pergi dekat RNA primer. Kalau ada 3 RNA primer, 3 tempat lah dia pergi. So what the DNA polymerase 1 will do. DNA polymerase 1. Sorry, tadi saya salah sebut. Dia akan pergi cari mana-mana RNA nucleotide dan dia replace dengan DNA nucleotide. So kat sini ada U, dia tukar dengan yes, dia tukar dengan T. U ni dia tukar dengan T. G dengan C dia biarkan. Tak perlu tukar, tak perlu replace. And then dia pergi lagi primer yang seterusnya. Perlu tak tukar ACCG? Tak perlu. Kenapa tak perlu? Sebab ACCG tu sudah DNA nucleotide. Tak ada U. Dia hanya pergi cari U dan dia replace. So sekarang kita akan replace lah U tersebut dengan huruf T di Okazaki fragment yang depan ni, yang awal ni. Okay, let's see. Kita tukarlah. Ching, we have to change it. Very easy peasy. Tukar kepada, ingat, kat bawah A, kat atas mesti T, kat bawah A, kat atas mesti T. Tak boleh letak G, tak boleh letak C. Sebab antara ni hubungan dia complementary base pairing. Binding antara DNA strand yang baru, nucleotide dia dengan DNA nucleotide yang parent strand, hubungan T dengan A ni adalah complementary base pairing. So, dia tukarlah. Okay, Okazaki fragment yang kedua tak ada U. Okay, dia tak perlu replace. Tapi selalunya ada. Tapi contoh yang saya bagi ni tak ada U. So, we skip. Lepas tu DNA polymerase 3 pergi dekat RNA primer yang ketiga. Dia check. Okay, kalau ada tukar. Kalau ada tak perlu tukar. So, kita pergi balik dekat kita punya susunan ni. Primase akan buat RNA primer. DNA polymerase 3 buat new DNA strand. DNA polymerase 1 dia akan replace dekat primer tu. Ganti RNA nucleotide to DNA nucleotide. So, semua sama. Everything is the same. Macam yang berlaku dekat leading. Exactly the same. Sama je macam berlaku tadi. Kita ada primer, ada primase, buat RNA primer. Ada DNA polymerase 1, buat new strand, DNA strand. Lepas tu, DNA polymerase 1 pergi balik dekat primer, tukar balik nucleotide yang tak perlu. So, now, kita ada tambahan untuk bahagian Okazaki fragment ni. Okey, bahagian ni semua ni secara keseluruhan ni, kalau semua sekali semua ni adalah synthesis of lagging strand. Kenapa kita panggil lagging? Sebab dia sangkut-sangkut, dia putus-putus dan dia disynthesize discontinuously. Cara dia dibuat, cara dia diform discontinuously. Dia terputus. Sebab tadi ada banyak primer. RNA primer tu ada banyak. So dia tidak bersambung. Ni yang gap tadi ni. Antara satu Okazaki fragment dengan Okazaki fragment dekat sebelah. So enzim apa yang akan tolong selesaikan masalah ni? Anybody got any idea? Yes? Kuat sikit? Okay, kita pergi balik. Dekat list of enzyme. Enzim apa yang kita tak pakai lagi? Helicase sudah. Topoisomerase sudah. Primase sudah. Polymerase 3 sudah. Polymerase 1 sudah. Good. Ligase. Ingat ligase, ingat lekat. Ingat lekat, ingat join. So, dia nak join apa? Yes, it's going to join the Okazaki fragment. So, ni gap ni. So, what the ligase will do? Ni katalah ligase. So, ligase ni dia akan pergi. Okay, it's going to join and form bond. Okay, dia akan join, dia akan form a bond between Okazaki fragment.
So kalau kat sini ada gap, dia akan pergi seal dekat sini. Dia akan pergi joinkan dekat sini. Dia akan join up. Okay, lepas tu dia pergi mana lagi? Okay, again dia akan cari juga tempat yang dia boleh join. Dia akan pergi cari tempat-tempat yang ada gap. So kat sini ada berapa gap yang dia perlu sambung? Dia ada satu kat sini. Okay, satu lagi di sini. Cuba teka bond apa? Cuba teka bond apa yang dia perlu form untuk sambungkan the Okazaki fragment. Ni antara satu nukleotide dengan nukleotide dekat sebelah. Satu nukleotide A dengan nukleotide A kat sebelah. Ini nukleotide T dengan nukleotide C dekat sebelah. Can you guess? Bukan hydrogen bond. Hydrogen bond adalah bond dengan nukleotide nitrogenous base yang di strand yang bertentangan. Ni hydrogen bond di sini. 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 Cuba teka bond apa? Yes, good. Ada orang yang betul-betul faham. Tahniah. Bond yang di tepi-tepi nitrogenous base kita panggil bond tu adalah phosphodiester bond. Good. So, bersambunglah. Dia sambung sudah. So, sambung. Jadi, 3N tu tak payah tulis lah. Kita kena tulis yang hujung sekali. So, kat sini pun dia akan sambung. Okay, kita padam dulu gap ni. 3N, 5N ni dah hilang lah sebab dia akan bersambung dengan strand tu. Semua tu adalah phosphodiester bond. Ingat, phosphodiester bond bukan complementary base pairing tau. Dia bukan T dengan A. Dia tak kisah pun siapa-siapa kat tepi. Dia akan buat juga phosphodiester bond. Tapi hydrogen bond mesti complementary base pairing. Okay, are we good? Ada soalan tak so far? So, easy peasy. DNA replication tidaklah susah. Take your time to understand. Soalan favorite, dia akan tanya nama enzim, function enzim, label, kat mana enzim tu duduk. Adakah enzim tu helicase? Adakah dia DNA polymerase 1, DNA polymerase 3, and so on. So, sekarang kita nampaklah direction of lagging strand pun 5N to 3N. Kerana dia bergerak ke sini. Okay, dia bergerak ke away from replication fork. Away from replication fork. Jadi, strand ni sudah bersambung. Cantik sudah. Lagging strand ni sudah bersambung. Walaupun dia disynthesize discontinuously, putus-putus, tapi at the end of the story, ligase telah selesaikan masalah tu. Dia akan join the Okazaki fragment by phosphodiester bond. Okay. Lagging strand form Okazaki fragment with a few RNA primer. Alright, DNA polymerase 3 will replace sama. Ni dia akan guna phosphodiester bond. So, itu saja tambahan. Lagging strand ni berbeza dari leading. Soalan boleh tanya juga, apa beza leading versus lagging. So, leading tadi kita bayangkan, primase buat kerja sekali je. Ada satu sahaja. Jawapan saya ni tidak lengkap. RNA primer. Tak ada pekan RNA, tak dapat markah. Saya tak dapat markah lah ni. Many RNA primer. Okay, use one RNA primer, use many RNA primer. Lepas tu synthesize new. Ni antara kesalahan-kesalahan. New DNA strand continuously. Ejaan continuously saya pun salah. Towards replication fork. While lagging strand synthesize discontinuously away. Perkataan lawan dia towards menghadap, away berlawanan dari replication fork.
Lepas tu kat sini produce ataupun does not produce Okazaki fragment, ataupun no Okazaki fragment, ataupun Okazaki fragment absent. O mesti capital sebab itu nama orang. Ini Okazaki fragment present, fragment tambah S. Last, bila tak ada Okazaki fragment, of course lah tak guna DNA ligase, tak ada benda nak sambung, tak ada benda nak join. So that is basically what happened during DNA replication. Very simple and sweet. Jadi cuba tengok gambar ni. Gambar ni tadi kita tengok helicase di sebelah kiri. Gambar ni dia ubah helicase ke sebelah kanan. Tips macam mana nak tahu? Okay, kalau saya tengok enzim ni duduk kat depan, dia duduk di sini. Okay, dia duduk di depan dan dekat-dekat dengan replication fork. Saya mungkin akan ingat ini topoisomerase. Boleh jadi juga topoisomerase. Tetapi topoisomerase tidak duduk dekat dengan replication fork, dia jauh sikit. So ini akan jadi helicase. So awak kena jelas. Kadang-kadang gambar exam ni dia lari sikit ke depan, ke belakang, tapi awak kena ada sedikit imagination. Jadi kalau tak ada helicase, tak mungkin strand tu boleh terbuka. Jadi topoisomerase tu mungkin duduk di depan lagi. Topoisomerase tu tak ada dalam diagram. So kita anggap yang hijau tu helicase. Helicase tak dapat markah, mesti tulis DNA helicase. Baru dapat 1 markah. Lepas tu nombor 7. Tadi saya lukis bulat-bulat. Dan dia bind dekat strand, parent strand yang sudah terbuka, yang sudah separated. Can you guess what it is? Good, SSB protein atau single strand binding protein. And then, lepas tu, awak nampak ni, dia buat pendek je. Dia buat satu strand yang very short. Dan duduk di bahagian depan. Maksudnya kalau dia tulis 5 kat sini, ini tempat start lah. Tempat dia tambah nukleotide tu. Maksudnya dia bermula kat sini, dia bergerak ke sini. Ni anak panah dia menunjuk ke belakang. Jadi kalau strand yang dia buat warna pink tu pendek, so ini adalah primase. Good, very good. So tengok betul-betul. Tengok, analyse dulu, baru tulis. Jangan terus tulis jawapan. So ini, dia tunjuk kat sini, ini parental DNA strand. Ataupun template strand. Parental DNA strand. Strand parent ataupun old strand. Mana-manalah yang sesuai. And then, ni, cuba tengok. Molekul ni, yang bulat-bulat ni. Okay, dia duduk dekat strand yang panjang. Yang panjang. Sini 3N lah. Kalau anak panah tu tunjuk ke sini, ini 3N. Jadi, dia dah memanjang. So, saya kena recall balik. Apakah enzim yang menambah nukleotide? Nukleotide tu mestilah DNA nucleotides. Dan dia semakin elongate, semakin memanjang. So, jawapan dia adalah DNA polymerase bla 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 1 or 3. 1 or 3. Good. 3. Lepas tu awak tengok strand tu. Strand tu semua ada banyak fragment. Dia pecah-pecah. Ni ada 1 set. Ni ada 2 set. Pink tu pun primer, RNA primer tu pun ada 1 kat depan, 1 kat tengah. Ni dia dah tukar colour dah. Dia tak jadi pink. So awak boleh tahu kenapa dia tak jadi pink, sebab dia punya RNA nucleotide UUU tu sudah ditukar kepada DNA nucleotides oleh DNA polymerase 1. Sebab tu colour dia sudah berubah. Dia tak jadi pink. Pink tu masih lagi ada U. RNA primer yang masih ada U. So bila dah tukar U tu, sebenarnya dia jadi strand DNA yang normal. Begitulah awak boleh guess. So kat sini dia tunjuk lagi ni enzim ni dia pergi join. So ni ligase. Ingat, ligase lekat, ligase lekat. And then what else? Ni RNA primer. Jadi soalan DNA replication ni tak akan susah. Okay, it's going to be very easy kalau awak betul-betul faham. So direction soalan dia boleh pergi ke kanan atau ke kiri. Yang penting awak tahu ending tu 5N 3N. So dia akan buat anak panah.
Okay, anak panah tu kalau menuju ke replication fork, sini replication fork, kawasan ni. So, kalau dia menuju ke replication fork, dia ikut replication fork, itu adalah leading strand. Ini leading strand lah. And then, yang bertentangan tu, of course, lagging strand. Oh, last but not least, termination. Termination ni basically, after all the sequence dekat parental strand sudah disalin, basically, replication tu akan complete, semua enzim akan detach. Okay, enzim tu semua akan tidak bind lagi kepada DNA parental strand. Jadi ending dia akan produce 2 copy of DNA. Nanti dia dapat 2 lah. Ni strand leading ni nanti bergabung dengan parental akan jadi DNA molekul yang baru macam ni. Macam ni lah. So sebenarnya awal-awal tu inilah leading. Inilah lagging. Tapi bila dia dah siap semua, dah cantik, dah lengkap, semua dah smooth, kita panggil dia daughter strand. Bukan warna hitam. Silap. Lagging tu warna merah. Strand yang baru adalah warna merah. Strand yang hitam adalah parental strand yang original. Okay, dan jangan lupa ini adalah semi-conservative model. Thank you.